Dua anak kuasa. Kuasa mana? Kuasa patah. Kuasa mana? Kuasa kau masih kepuk ni tahu ke? Mati. Yang mau mari sini nak mari ambil bagi orang suruh macam dia tu. Nak tanya. Kita sendiri suruh nak mari ambil. Kau tak ada orang suruh mari ambil. Itu pasal apa nak ambil? Aku panggil curi tu. Kalau gitu. Kita tanya dia, dia boleh ambil. Kepas tak boleh ambil kan? Dia tak boleh ambil orang tu. Tak ada ambil dah. Pasti rakan. Rakan. Siapa rakan? Ya, siapa dia? Panggil emu semua yang ambil. Siapa dia suruh? Orang pasal wiring. Kita kayak... Bila? Nak tanya bila? Pasal wiring bila? Mari dulu lepas. Mana ada orang bayar pasal ring sini nak tanya? Sini mana? Mana ada? Mari kita duduk depan. Mari. Tak sudut pegang. Tak sudut pegang rapat mana? Alah, buat sini. Hei, aku tak jago nak buat. Nak tekan aku ni. Nak tanya tak kenal ke babi ni. Apa orang nak kacik dengan molek? Orang kacik dengan molek. Dia pegang hutan ni. Kapi yang mana? Kapi yang mana? Kapi yang mana? Orang kacik dengan molek. Yo! Yo, babi. Yo. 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 Yo